Iyalah. Lampu atas sana. Naik di atas. Sabar dulu. Ini masih ada kayu-kayu nih bisa lewat. Tadi dia naik di sini boleh ya, ini belok ini, naik di sini ada. Ini belok ini. Nah ini kayak begini. Belok ini. Lurus. Iya, Lurus. Hapus tadi di mana? Oh itu saya kira ketinggalan apa? Hapus. Wah ada satu. ASTT apalah Askaks. Wih, masih bangku. Santai. Belum. Patah dulu, patah dulu. Patah itu. Apa? Iya. Terlanjur patah. Awas lagi yo. Patah lagi. Patah sendiri. Wuyuh. Naik atas boleh kah? Iya kah? Kalau cuma takut saya tak lepas. Woi. Iya, ada rekam juga dapat.
Yuk, ada rekam juga dapat. Pele. Wih. Awas tangan. Pele dahan besar. Sabar. Ay, tagay. Sabar. Pel yang orange tuh. Kak? Pel. Aduh. Militan kayak gampang. Ya di sini saja ya. Iya, memang guide di situ. Aduh, awas. Sadap. Pasaran mau naik. Sudah. Itu saya tanya. Saya baru ambil. Ya. Gila. Kayu patah. Pohon patah. Fast and Furious. Ini baru.
Ilegal lah. Bang. Jasa tanggal. Dalam, eh? Dalam. Oh. Mau masuk situ dulu, gue bilang dalam. Berapa? As. Wah, tadi kita lewat sini. Iya, kemarin. Balik. Alay. Putus. Bukan, man. Kakak sore mah. Itu boleh? Ini baru. Yo, ada tunggas itu boleh. Aduh. Ini tapi mahal ini. Sopir truk kalah ini ya. Kepala. Oh, jalan. Kan jatuh. Aduh, beli ah. Salah. Wah, ini kuat ini. Kuat. Tapi mahal. Dari air dulu lah, baca. Oke. Wah, tuh. Ada. Ada botol. Mana tas tadi? Hah? Botol. Botol kosong. Ada tasku itu, tas panci. Ada dalam ini. Buka dulu. Ini, di dalam ini. Yang hijau ini, hijau. Kenapa? Ya. Mari. Oh iya ada. Oh, Pele. Gila ini. Mati. Pele ini baru. oh kita naik ya. Yuk. Kacanya aja. Ini baru. Orange kenapa? Dia lah makan lumpur. makan lumpur. Baik. Nanti om kirim ke saya tuh. Satu kali lagi, Bu. Itu, kacanya itu. Oke sih.